depan AK, depan AK boy, AK jero. Nak kena, nak kena, nak kena ke? Kaya! Kaya ni juga dia. Mari lupa lo ya tu. Cuma kamu di tengah. Cuma kamu di luar, ni yang ni. Kibi pakai kalau, yang masuk tu pakai kalau, nanti pakai video kibi, yang masuk tu pakai kalau. Sabar dah, luar dah ni yang buat. Ada kau pun, luar tu. Kamu ada last minute luar ni. Last minute, last minute, last minute mana? Mau home ni, kalah ganti. Alfi tu, alfi tu lagi. Nombor tak lain, nombor le. Zhongwu ni, Zhongwu, yang mana, mana dia, mana, mana dia? Nombor mana? Oh, nombor kalah ikut. Ada ada le, nombor le. Ada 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 nombor tu le, belum ni. Umur kong tu le, belum dia. Ada le tu. Okay lah, macam ni le. Ada ada le, mana umur kong tu le, mana mai mai sang lah begini awak semua ni. Umur kong nombor berapa dia? Bố mua điện từ lần kia rồi đấy. Lấy mà này uống nung mi nung mi rồi. Nung mi rồi. Awesome. Sắp sắp tới hai đi. À rồi đi mà đã đi về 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 sang được bao nhiêu?